Jabatan Imigresen Malaysia JIM Kedah mempertingkatkan kawalan di sempadan Malaysia-Thailand dalam usaha mengesan suspek susulan kejadian tembakan di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA 1 pada 14 April. Pengarah JIM Kedah Muhammad Zain berkata pihaknya memberi tumpuan di 10 laluan pintu masuk ke negara ini, iaitu di Bukit Kayu Hitam dan Kota Putra di Durian Burung serta 6 laluan laut di Langkawi. Katanya ini adalah sebahagian usaha bagi mengesan orang dikendaki, iaitu Hafizul, 38 tahun, yang berkemungkinan melalui pintu sempadan negara di utara. Muhammad Rizal berkata pihaknya turut memperketatkan pemeriksaan keluar masuk terutama kepada individu yang menggunakan pasport antarabangsa. Pada masa yang sama, Muhammad Rizal juga tidak menolak kemungkinan suspek menggunakan pasport palsu dalam usahanya lari ke negara jiran. Bagaimanapun katanya sistem JIM yang melakukan saringan pemeriksaan berdasarkan pasport biometrik dan visual mampu mengesan pasport palsu sekiranya dokumen itu digunakan. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Kompleks Immigration, Custom dan Quarantine Keselamatan ICQS di Bukit Kayu Hitam pada 15 April. Dalam kejadian awal pagi 14 April, suspek dipercayai mahu melepaskan tembakan ke arah isterinya yang sedang menunggu kepulangan jemaah umrah di KLIA 1 Sepang. Suspek bertindak melepaskan tembakan ke arah isterinya namun terkena pengawal peribadi wanita itu.